أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله شكر كتاك حضر الله سبحانه وتعالى Melimpah dan kurnianya dapat kita bersama-sama pada pagi ini. dan bacaan Yasin, zikir-zikir kita selawat dan salam kata junjungan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istighfar kita, tahlil kita la ilaha illallah. Dan insya-Allah sedikit masa yang ada sama-sama kita berikan sedikit pengisian buat hati kita, makanan untuk rohani kita insya-Allah. Dan kita doakan semoga seluruh sahabat-sahabat yang diuji dengan pelbagai ujian Allah Ta'ala berikan jalan keluar atas setiap ujian yang melanda Kiranya diuji dengan kesakitan diberikan kesembuhan. Kiranya diuji dengan kesempitan diberikan kelapangan. Kiranya diuji dengan pelbagai ujian lain yang Allah Ta'ala akan makbulkan segala hajat-hajat kita insyaAllah. La <tuh> hawla <tuh> wa <tuh> la illa billahil aliyil al-azim. Alhamdulillah sedikit kongsian pada pagi ini pada muka surat 130. 130. Uh, kitab 30 wasiat Imam Syafi'i 130 Iaitu berkaitan dengan apa yang dikatakan Tidak ada pakaian yang lebih indah daripada keselamatan Tidak ada pakaian yang lebih indah daripada keselamatan Bila dikatakan pakaian yang indah Semua orang nakkan yang indah-indah Semua orang nakkan yang cantik-cantik tetapi keindahan pakaian kita, keindahan ataupun kecantikan pakaian kita itu tidak ada nilainya kerana yang paling penting adalah dari segi keselamatan. Dan keselamatan itu bukan sahaja kita merujuk pada keselamatan kita di dunia tetapi sebenarnya dengan berpakaian yang indah itu ianya kita carilah pakaian yang indah, pakaian yang cantik, yang mampu memberikan keselamatan kepada kita di dunia hingga ke hari akhirat. Jadi apa yang dimaksudkan dengan pakaian? Tidak ada pakaian yang lebih indah. Melainkan daripada keselamatan. Jadi kita lihat dalam surah An-Nur ayat 31. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wala yubadina zinatahun. Ilah ma'zhar minha, wal yafriban bi khumrihuna'ala jiyubin. Allah Al Azim yang bermaksud Dan janganlah mereka memperlihatkan perhiasan tubuh mereka kecuali yang zahir daripadanya. Dan hendaklah mereka menutup belahan leher bajunya dengan tudung kepala mereka. Jadi ini yang dikatakan. Apa dia? Yang dikatakan pakaian-pakaian yang juga kita katakan perhiasan-perhiasan kan. -perhiasan. Kita nak yang cantik-cantik, kita nak yang indah-indah tetapi jangan sampai dalam keadaan kita memakai pakaian sehingga mendedahkan aurat kita mendedahkan tubuh badan kita dan ibnu Abbas menjelaskan ayat kecuali apa yang zahir ialah muka dan dua tapak tangan ha, jadi ini khusus kepada kepada muslimah kepada wanita sebenarnya untuk lelaki juga ada etika berpakaian ha, kan kebiasaan kita katakan lelaki ini bila dikatakan menutup aurat antara pusat hingga lutut tetapi ada suatu ada satu pandangan lagi yang lebih ketat iaitu apa dia pakaian pakaian lelaki ini dalam keadaan menutup daripada ada pandangan mengatakan serupa seperti wanita akan ha, kan menzahirkan muka dan dua tapak tangan sahaja ha, tetapi yang di pertengahannya apa dia pakailah pakaian untuk lelaki yang menutup daripada bawah leher sehinggalah ke bawah lutut ha, jadi walaupun asasnya antara pusat hingga lutut tetapi sekiranya mana orang lelaki itu memakai pakaian antara pusat hingga lutut mendedahkan badannya sehingga menyebabkan ada orang lain yang memandang dengan penuh rasa syahwat maka di situ ada kewajipan untuk dia menutup menutup auratnya ha, jadi Bukan sekadar kita kata menutup aurat. Ada orang ditutup aurat. Saya uh, tutup aurat start. tetapi aurat ditutup dia tidak mengikut kaedah yang sebenar. Ha uh, kan? Apa dia? Pakai tutup aurat, pakai jubah, uh, pakai uh, baju kurung, pakai baju Melayu. Ha uh, kan? Tetapi dalam keadaan dia hanya membungkus. Ha uh, kan? Jadi Uh, sekarang ini kita katakan apa dia? Sekarang ini dia ada trend, trend terbaru busana Muslim namanya, busana Muslim, busana Muslimah, ha, kan? Jadi jubah, baju Melayu dan sebagainya tak menjadi masalah, kan? Tudung dengan pelbagai corak, tudung dengan pelbagai nama, tudung bawal, tudung apa lagi? Ha, tudung ikan pari, ha, tudung apa? Ikan bilis tak ada, ha, kan? Tudung mungkin tudung ikan bilis, orang yang pakai tudung yang yang pendek-pendek, yang singkat-singkat ha, kan bila tanya kenapa kau pakai tudung singkat ha, kan Ustaz tak tahu Ustaz kalau yang besar tudung pari tu lebar Ustaz ha, tudung bawal pun lebar macam ikannya juga kalau yang kecil-kecil ni nama dia tudung ikan bilis ha, sebab tu saya pakai kecil je Ustaz ha, kan sabar je lah ha, kan jadi carilah pakaian bila dikatakan tudung ini dengan pelbagai corak tak ada masalah kan cuma yang menjadi masalah nak ikut fashion nak ikut Uh, trending yang penting adalah menutup aurat uh, kan jadi benarkah selama ini pakaian kita sama ada lelaki ataupun wanita menutup aurat ataupun tidak uh, kan? jadi konsep yang paling mudah bila kita katakan kita nakkan keselamatan kepada kehidupan kita di dunia kan bila mana kita ni pakai pakaian yang seksi-seksi uh, kan kalau orang perempuan pakai seksi kan Adakah ianya mengundang keselamatan? Tidak. Bahkan ia mengundang kepada daripada kurangnya keselamatan. Ha, kan orang ni bila mana pakai pakaian yang seksi tujuan dia apa? Tak lain. Tak bukan nak tarik perhatian orang memandang kepada dirinya. Ha, kan bila orang pandang dia marah pula. Itu ha, kadang-kadang kita pun confused. Kan tanya, kita pandang dia marah ha, kan dia pandang marah, apa pandang-pandang dia kata, dah awak pakai seksi, orang pandang dia ha, kata jagalah pandangan, dia kata dia marah, kita pula jagalah pandangan betul tapi dia yang menjadi punca, ha, jadi dia mengundang kepada masalah keselamatan dirinya sendiri dia pakai seksi, orang pandang dia marah, ha, tapi tujuan dia pakai memang dia nak suruh orang pandang dia ha, jadi yang memandang itu pun satu hal juga ha, kan itu yang dia kata Ustaz saya pandang sekali je Ustaz tak berkedip kan katanya pandang sekali itu rezeki ha, jadi saya pandang sekali saya tak berkedip saya toleh dia sampai hilang dari pandangan dia kata ha, kan. itu pun salah konsep juga ha, kan jadi konsep yang mudah tentang menutup aurat sama ada lelaki atau perempuan iaitu memakai pakaian yang longgar tidak ketat metat aa, kan tidak nipis atau jarang dan tidak berlebih lebihan. Ha okey. Tetapi ramai yang lakukan apa dia? Dia bukannya menutup aurat tetapi sekadar membalut, sekadar membungkus atau aa, kan kalau kata membalut atau membungkus ni udah macam apa dia? Macam aa, tepung tepung apa nama ni? Aa, tepung bungkus. Ha kan tepung bungkus. Dibungkusnya sahaja. Ha, bukannya di tutup dengan sempurna. Ha, kalau tepung bungkus tu sedap juga dimakan lama tak makan tepung bungkus. Ha, kan. Kemudian yang istilah lebih lebih uh, lebih ekstrem kata apa dia? Bukannya uh, menutup aurat tetapi dia packing aurat start. Packing aurat macam mana? Ha, kan. Bila mana kan kita nak pergi nak pergi uh, melancung ke nak naik flight kadang-kadang kan dekat dekat KLIA tu ada satu kaunter packing barang kita guna plastik tu kan plastik yang kita pusingkan baik kita pusing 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 ah kan itulah packing jadi ada orang pakai begitu kita pun menung kan pakai tudung pakai jubah tetapi packing dia uh, kan dulu pernah timbul satu ketika aa, satu jenis kain yang dinamakan sebagai kain lycra siapa ingat kain lycra mula-mula tu kecoh orang kata haram pakai laikra dan sebagainya tetapi yang haram itu ialah di mana jenis-jenis kain itu sendiri. Kain yang melekat. Dia pakai baju longgar. Tapi jenis kain melekat. Tak jadi juga. Ha, kan? Jadi ini juga sebahagian daripada apa yang dikatakan aa, apa nama ni tabarruj ataupun aa, dalam keadaan orang menutup aurat tetapi dia bertabarruj tabarruj ni berlebih-lebihan contohnya kita katakan apa dia Ramai di kalangan wanita yang bertudung tetapi berpakaian menampakkan tubuh bentuk tubuh ataupun satu lagi bersanggul yang tinggi seperti mana bonggol unta ini juga haram dalam Islam tak boleh pakai sanggul ataupun dia tak pakai sanggul tetapi rambut yang panjang diikat tinggi-tinggi seperti bonggol unta kemudian dia berfashion dengan fashion hingga menjadikan perhatian Orang lalu je nampak dia, dapat tulis sampai hilang dari pandangan. Ataupun dia memakai wangi-wangian sehingga mana wangi-wangian itu di uh, mana orang bukan mahram, bau dia melekat uh, akan menarik perhatian. Ataupun memakai solekan yang berlebih-lebihan. Ini juga sebahagian daripada apa yang dikatakan sebagai tabarruj. Nah, jadi hati-hati. Hati-hati. Ah, nak pakai cantik tak ada masalah. Tapi yang penting menutup maulid. Ha, ha. Kerana dikatakan Ibn Manzur berkata, Tabaruj ialah apabila seorang wanita mendedahkan kecantikan dan keelokannya kepada lelaki yang bukan suaminya. Ha, akan risau pakai pakaian keluar rumah bukan main cantik. Bukan main handsome dekat rumah. Ha, binatang yang seekor tu juga dia pakainya. Apa dia? Baju kelawar stah. sampai kelawar pun tak ada baju ha, kan. Dekat rumah orang datang Allah pakaian suami balik rumah terkejut Kata ini bini aku ke Pontianak ha, dia kata Langsui katanya ha, kan. Jadi kita jangan salah konsep Dekat rumah pakai pakaian yang terbaik Kerana dalam uh, dikatakan apa dia Dinyatakan kepada kita bahawa perempuan-perempuan yang beriman supaya menyekat pandangan mereka daripada memandang yang haram dan memelihara kehormatan mereka dan janganlah mereka memperlihatkan perhiasan tubuh mereka kecuali yang zahir daripadanya dan hendaklah mereka menutup belahan leher baju dengan tujung kepala mereka ini yang dinyatakan di awal tadi dah diberikan kepada kita panduannya okay. jadi tak kira lelaki ataupun perempuan kan bila mana kita nak katakan aa, kita nak katakan dari segi keselamatan kan Pakai pakaian cantik-cantik indah-indah sehingga menarik perhatian orang lain tak selamat. Yang penting kita nak keselamatan diri kita. Bukan selamat di dunia sahaja tetapi selamat hingga ke hari akhirat. Ah, Wan Zahra kata, mari Ustaz makan tepung bungkus kat gerai makan di Taman Datuk Harun PJ. Ha. Boleh tahan kat ni. Datuk Harun tak jauh pun setengah jam je lebih kurang. Ha. Kan jangan sampai tiba-tiba saya sampai. Ha, kan. Saya ni jenis food hunter. Dengar je mana tempat yang sedap makan. Kadang-kadang sampai kita tanpa diduga. Ha, kan. Duduk jalan kebun. Tiba-tiba sarapan pagi di Meru. Ha, duduk dalam kebun, tiba-tiba minum petang dekat panting. Ha, sarapan pagi dekat Melaka. Ha, ni kadang-kadang bila datang dia punya mood nak cari makanan ni pergilah jauh-jauh. Lepas sarapan balik. kau makan tengah hari balik. Ha, kadang-kadang bila kita free tu, dah tinggal berdua dekat rumah. Maklum sajalah kan anak-anak dah pergi kerja. Anak-anak ha, yang yang kecil pun dah belajar jauh kan. Jadi tinggal berdua ni kadang-kadang tak ada apa nak buat. Nak mengeratkan kasih sayang. Kononnya ha, kan pergilah mana-mana tempat yang yang boleh kita pergi. Ha kan? Jadi kita kembali kepada pakaian tadi. Ha kan? Pakaian yang indah. Indah. Kan? Nak pakai pakaian yang indah maka uh, pastikan keselamatan kita. Ha kan? Dia kadang-kadang dia bukan cerita. Apa nama ni? Uh, Ha, okay, sampai jangan tak sampai insyaallah ha, orang sugih dia bukan kira orang sugih Sebab makan ni tak kira orang sugih tak sugih semua orang nak makan ha, semua orang nak makan kadang-kadang bukan nak makan mana sangat pun kan kita dah umur-umur begini -umur ni makan tak banyak mana tapi dia lebih kepada nak merasa ha, lebih pada nak merasa dan nak ambil suasana berjalan-jalan ah ha, itu je lah perkara dia sebenarnya Okay. Bila dikatakan dari segi pakaian kan untuk muslimah. Sebab ramai dalam ni muslimah. Ha, maknanya kalau nak cerita muslimah dan juga muslimin dia jadi panjang. Ha, okay. Tetapi sebab apa orang lelaki ni pakaian dia nak menutup aurat ni tak sesusah wanita. Okay. Jadi kita lihat dari segi anatomi mukminah Pakaian yang kita lihat daripada kepala sehinggalah kepada kakinya. Ha, kan. Yang pertama kepala kita memastikan pakaian tudung yang tidak jarang dan menutupi dada. Pastikan tudung itu menutup dada dan tidak jarang. Kerana apa? Ada orang pakai tudung tetapi daripada jauh nampak lehernya. Ha, nampak lehernya kadang-kadang. Daripada jauh nampak bayang-bayang lehernya. Ha, jadi hati-hati. Pakailah tudung yang tidak jarang. Pakai tudung yang menutup aurat. Pastikan dadanya ditutup. Okay. Sekejap. Nah. Okey. Dan pastikan kadang-kadang orang jadi jadi masalah. Kata ustaz, saya nak solat susah ustaz. akan bila keluar tak bawa telekung, tak boleh solat. Puncanya apa dia? Kerana pakaian kita tak pakaian kita tidak patuh syariah. Kalau kita pakai pakaian yang patuh syariah, kita pergi ke mana pun tak perlu nak pakai itu, tak perlu nak bawa telekung. Solat dengan pakaian yang kita ada. Kemudiannya kalau kata kepala tadi kita tutup dengan tudung yang menutupi menutupi sehingga ke dada dan tidak jarang. Kemudian mata kita. Mata ini yang pertama jaga pandangan kita untuk lelaki khususnya kan jangan kita memandang aurat wanita dan wanita pula pastikan menutup aurat supaya tidak dipandang menjadi asbab kepada orang lain melihat aurat kita. Dan begitu juga wanita. Kadang-kadang kita tengok wanita pun bila tengok lelaki yang badannya sadu berketak-ketak dan sebagainya pun tak berkedip mata juga. Aha, kan? Jadi hati-hati kerana punca daripada mata turun ke hati. Ha, kan? Kalau orang-orang yang sekarang ni kan dia ada trend. Trend apa dia? Trend orang lelaki nak buat badan, nak buat perut. Six pack. Ha, macam saya ni dah tak ada six pack dah. One pack sahaja. Ha, mudah nak jaga one pack. Ha, kan? Jadi yang perempuan ni pun kadang-kadang Allah dia kata pergi zumba lah pergi mana lah kan wajib ke nak pakai pakaian ketat saya paling risau kalau kata geng-geng basikal ha, pergi dengan suami isteri naik basikal tapi pakaian ketat Allah kata, suami tu pula reda je isteri dia dipandang oleh orang lain kadang-kadang kawan saya ni jenis yang jenis yang kaki basikal kata segan kata join geng-geng basikal ada kawan tu bawa bini dia. Ha, dia kata apa yang aku boleh buat sama ada aku kayuh depan sekali atau aku akan kayuh belakang sekali jauh daripada geng yang membawa uh, isteri masing-masing dalam pakaian yang yang, menut, yang tidak menutup aurat. Allah kan. sedih. Saya pun tak pasti agaknya kalau pakaian ni pakaian yang ketat basikal tu boleh laju mungkin. Kalau dia pakai pakaian yang menutup aurat mungkin dia tinggal 500 meter atau 1 kilometer di belakang. Tak faham betul. Ha, kan? Yang laki pula reta je kan. Ha, dia dah tak lah bayar hantaran mahal-mahal. Bagi orang lain tengok bini dia punya aurat Allah. macam-macam. Kan, Kemudian di, di, muka, di muka janganlah kita menconteng dengan make up yang berlebih-lebihan. Ha, biasanya muka ni setakat kita nak tutup, elakkan daripada berminyak dan sebagainya. Ini kadang-kadang Allah kan. Pakai makeup muka dengan alisnya dicontengnya Kemudian pipi merah Kan lipstick merah ha, Kalau kata tengok tengah malam Jumpa-jumpa terkejut Kawan tu dia kata Mak kau Kata ini Muka pontianak ke manusia ni Kata confused Dia gosok mata 5-6 kali Haa kan Kemudian tangan tutup aurat Sehingga pergelangan tangan Dan dalam keadaan tangan kita juga Lakukanlah perkara-perkara kebajikan kita Haa okay. jadi kalau nak cerita tentang aurat ni panjang panjang lebar. Cuma satu perkara yang perlu kita berikan perhatian dan ini kadang-kadang kita terlupa, kadang-kadang kita terlepas pandang. Khususnya untuk wanita dan mungkin ada berlaku beberapa perkara di kalangan masyarakat yang tersilap terlepas pandang. Contoh anak kita duduk di hostel, belajar di IPT dan sebagainya, duduk pula kebetulan dapat bilik dengan orang bukan Islam. Ataupun di kalangan kita yang bekerja dan ada program team building dan sebagainya. Duduk dengan wanita bukan Islam. Auratnya kan ada dua keadaan. Yang pertama aurat antara seorang muslimah dengan orang bukan Islam. Wanita bukan Islam. Yang pertama pandangan yang ketat. Katakan apa dia? Bila mana berada bersama-sama dengan orang bukan Islam yang perempuan. Maka auratnya sama. Pastikan menutup keseluruhan anggota badan kecuali muka dan juga pergelangan tangan sahaja yang perlu yang boleh dibuka. Ha, jadi maknanya dengan lelaki auratnya begitu, dengan lelaki bukan mahram auratnya begitu, dengan orang namanya wanita yang bukan Islam juga auratnya begitu. Ini pandangan yang pertama berat sedikit. Kemudian ada pandangan yang kedua yang agak ringan. Dia kata bila mana bersama oh, seorang wanita muslimah dengan wanita bukan Islam Aa, dia boleh membuka kepalanya, tudungnya boleh dibuka dan pastikan dia menutup aurat antara daripada bawah leher sehinggalah ke bawah bawah lututnya. Sekira-kira pakaiannya itu sebagaimana kebiasaan pakaian sewaktu melakukan kerja di rumah. Ha, jadi itu dua pandangan. Jangan sampai kita uh, pakai pesan dengan anak kita dan kita sendiri mungkin bila mana ada program-program dengan orang bukan Islam walaupun wanita Jangan kita pakai baju lengan pendek, jangan pula pakai apa nama ni dalam keadaan pakaian yang tidak seperti mana yang digariskan. Paling ringan tadi pakaian sewaktu mana kita buat kerja menutup daripada bawah leher kan baju kita pakai lengan panjang sehinggalah ke bawah, bawah, bawah lutut kita. Jadi itu perkara yang perlu kita beri hati, berikan perhatian serba sedikit tentang aurat kerana dikatakan tadi tidak ada pakaian yang lebih indah daripada keselamatan semoga kita selamat asbab daripada pakaian kita selamat di dunia gangguan daripada daripada orang-orang yang tidak sepatutnya dan selamat kita yang paling penting selamat kita di akhirat nanti insya-Allah jadi saya rasa cukup setakat itu sahaja perkongsian uh, pada pagi ini insya-Allah kita ada masa lebih kurang 3 minit lagi dan saya menyusun 10 jari memohon kemaafan. Ada yang angkat tangan ke? Ada nak tanya ke apa? Keter ha. eh, Saya rasa tak ada kot persoalan. Jadi saya menyusun 10 jari memohon kemaafan. Asma'ul Husna. Okey, okay, insyaAllah. Asma'ul insya Husna. InsyaAllah. 2 minit, 3 minit kita lanjut sedikit. Okay. Jadi saya menyusun 10 jari memohon kemaafan atas segala salah silap sepanjang perkongsian pada pagi ini. Kiranya ada salah silap yang perlu diberikan teguran Maka tegurlah saya kerana kita manusia biasa Pastinya ada melakukan kesalahan dan kesilapan Sama ada yang disengajakan maupun yang tidak disengajakan Semoga diberikan kekuatan kita untuk istiqamah dengan amal-amal kebajikan dan meninggalkan perkara yang ditegah oleh Allah Subhanahuwataala. Jadi kita tutup dengan asmaul husna sebelum saya serahkan kembali kepada admin selepas ini insyaallah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. <سؤال> نسالك يا رب قبضنا الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذيل السميع بصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ القيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الوالي الحميد المهد المبديع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواحد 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 الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسيط الجامع الغني المغني المانع الطاهر نافع نور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل افضل صلاة على اسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك غافلوا الله... اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد, سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أسألك الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته